Nama penuh Muhammad Fairuz bin Abdul Rahman. Mendapat pelajaran di Kolej Sultan Abdul Hamid Al-Ustaz Kedah. Kurs pada time tu ialah Cikgu Nur Azman Zainul. Paling saya gemar ialah nombor 10 dan nombor kedua ialah nombor 24. Sebab pertama kalinya saya bermain rugby sebagai position stand off. Dan start daripada situlah sampai ke SEA Games yang terakhir saya memakai jersey nombor 10. Makanan kegemaran ialah kutiau kung fu. Minuman kegemaran ialah teh or ice black currant. Panjang kerjaya main rugby, opponent paling tough ialah dari pasukan SSTMI, UiTM Lions dan juga Cobra. Masa zaman sekolah ialah pada waktu menang pada peringkat kejohanan rugby sekolah-sekolah premier, dan pada habis sekolah ialah yang terakhir iaitu Sukan C mendapat tempat kedua. Saya mengharapkan pasukan rugby Malaysia, kelab dan juga negara akan lebih maju di masa hadapan dalam negara dan juga luar negara menentang pasukan-pasukan yang terkemuka di peringkat antarabangsa. Okey, cukup. Hari ut serius lah. Dah gelap juga nanti. Nak akarang ayat tu tadi.